Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan untuk Mingguan Aman, seperti biasa kami akan bawakan anda perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti Lenovo Moto M, iaitu peranti kelas pertengahan dengan rekaan berasaskan logam. Ia hadir dengan skrin 5.5 inci HD penuh, chip pemprosesan MediaTek Helio P15, memori 4GB RAM, kamera utama 16MP dan ditawarkan di China pada harga sekitar RM1,243. Pihak Lenovo juga telah mula menjual ThinkPad P40 Yoga pada harga RM5,999 selain menawarkan ThinkStation P410 pada harga RM4,999. Sementara itu, pihak Dell telah mengemaskini Alienware 13 dengan chip Intel Skylake dan kad grafik Nvidia GTX 1060 yang kini hadir dengan penawaran sokongan realiti maya. BlackBerry pula telah mula menjual peranti DTEK 60 dengan spesifikasi flagship untuk pasaran tempatan pada harga RM2,388. Ia membawakan skrin bersaiz 5.5 inci Quad HD, chip pemprosesan Snapdragon 820, memori 4GB RAM dan menjalankan sistem operasi Android 6.0 Marshmallow bersama aplikasi khusus BlackBerry. Pihak Ligu pada minggu ini telah memperkenalkan Ligu T1 Plus di Malaysia dengan kamera hadapan dan belakang 13MP. Dari segi spesifikasi, ia hadir dengan paparan HD 5.5 inci, chip MediaTek 4 teras, memori 3GB RAM dan ditawarkan pada harga RM699. Pihak Xiaomi dilihat telah hadir dengan tetikus tanpa wayar, iaitu Mi Mouse dengan sambungan Bluetooth pada harga sekitar RM61. Mereka juga telah hadir dengan penawaran seumpama Lego Technic menerusi Mi Robot Builder dengan kebolehan pengawalan melalui telefon pintar. Untuk pasaran Malaysia, Xiaomi turut membawa masuk Mi Powerbank Pro dengan kapasiti 10,000 mAh bersama port khas USB Type-C pada harga RM149. Minggu ini, pihak YouTube telah menambah sokongan penstriman dalam bentuk HDR namun memerlukan televisyen dan paparan yang menyokong fungsi ini dalam menikmati kelebihan ini secara menyeluruh. Aplikasi YouTube VR untuk Google Daydream juga kini boleh dimuat turun dalam menikmati kandungan realiti maya yang dioptimasikan oleh Google. Pihak WhatsApp pada minggu ini telah mengemaskini aplikasi mereka untuk iPhone yang kini membawakan sokongan memainkan gambar berformat GIF. Mereka juga telah menambah sokongan pengesahan dua faktor dengan penggunaan kata laluan ketika pengesahan nombor telefon pengguna. Dalam berita lain, pihak GoPro telah menarik semula jualan Karma dan meminta pembeli memulangkannya dengan segera akibat masalah kehilangan kuasa ketika digunakan. Selain itu, bagi penggiat kreatif pula, perisian penyuntingan gambar popular Affinity Photo kini telah sedia ditawarkan untuk Windows setelah dipasarkan secara eksklusif untuk Mac sebelum ini. Sebelum menutup tirai mingguan Aman minggu ini, pihak Samsung telah mula menjual Samsung Galaxy S7 Edge dengan pilihan warna Coral Blue di Malaysia setelah diperkenalkan pada Galaxy Note 7 sebelum ini. Bagi yang ingin mendapatkan Sony PlayStation 4 Pro pula, konsol dengan sokongan 4K dan storan 1TB ini telah ditawarkan di Malaysia pada harga RM1,749. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!